Itu dia politik kepartian, pertemuan ataupun persaingan antara parti-parti Islam di Indonesia. Malangnya kita di Malaysia tidak sebegitu. Pertemuan antara parti-parti yang ada tawajuk Islam, pertemuan yang keras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Pancasila. Semoga rahmat Tuhan selalu menyertai kita semua. Ya, fenomena politik di Indonesia masih menjadi magnet bagi negara tetangga. Meskipun pemilihan umum telah usai, namun diskusi tentang demokrasi dan pemilihan umum di Indonesia masih menjadi bahasan di negara tetangga Malaysia. Ada banyak contoh yang mereka bandingkan dengan politik, demokrasi, dan identitas nasional di Malaysia. Banyak rakyat Malaysia tak tahu bahawa ideologi Malaysia ini amat berbahaya kepada masa depan negara. Sebabnya ialah bila kita advocatekan tentang Malaysia ini kesamarataan, bukan kesaksamaan. Okey. Kesamarataan. Jadi kalau Melayu 69% pun kesamarataan tu makna dia punya portion tu 10. Kalau orang Cina 20% pun 10. Orang India pun 9% 10. Itu nama kesamarataan. Kesaksamaan lain. Dia ambil pertimbangan size majority. Benda macam tu. Jadi kerana itu, dia kalau kita nak kesamarataan yang seperti itu, yang diperjuangkan oleh DAP ni, artinya tak boleh ada perkara 152, 153 di dalam perlembagaan kita meletakkan ada keistimewaan untuk hak orang Melayu, Raja-Raja Melayu, bahasa Melayu dan juga agama Islam. Okey. Ini bertentangan dengan ideologi kesamarataan Malaysia. Tan Sri, mungkin dari pihak PN boleh menyatakan apa saja kepada pihak Pakatan Harapan. Tetapi ada juga yang menyelar Perikatan Nasional ini sebagai gabungan yang resis. Malah sewaktu pilihan raya umum ke-15 tempoh hari, ada cubaan-cubaan daripada Perikatan Nasional yang membawa kenyataan-kenyataan berbau resis. Apa ini sesuai dalam konteks racism ni actually matter of perception. Ya, politik di Indonesia memang pernah terjebak dalam sentimen agama pada periode sebelumnya. Namun hal itu tidak bertahan lama karena pelaku-pelaku politik lebih mementingkan nasionalisme dan persatuan bangsa dan negara. Sedangkan di Malaysia, politik identitas masih sangat menonjol, bukan hanya dari faktor agama, namun juga ras, sehingga di kalangan mereka sendiri pun mengakui bahwa sejak di konstitusi sudah ada kesan rasis. Okey. Kalau macam tu, perlembagaan kita pun rasis lah. Sebab dalam perlembagaan Malaysia disebut Melayu dan pribumi. Dia tak disebut Cina, India. Habis perlembagaan kita rasis. Kalau disebutkan Melayu memperjuangkan haknya, jadi dia itulah hak dia sebagaimana ditentukan oleh sistem kenegaraan kita yang bertunjangkan perlembagaan negara. Jadi ini rasis ni cuma main politik je. Cakap Melayu rasis. Tak cakap lain okey. Ini tak betul. Sedangkan perlembagaan itu perlembagaan. Dalam perlembagaan sebut Melayu dengan pribumi saja. Dia tidak sebut dalam parti politik apa salah. Consistent with the advocation of this national constitution. Okay. Jadi benda yang macam tu. Lepas itu saya kata, DAP, kalau kita dah ada kesamarataan tu, dia menjadi asas pula. Nak menarik ideologi lain. Liberalisme, pluralisme. Jadi satu. Kita khawatir dalam DAP terlalu dominan dalam gagasan yang sebelah sana. Apa yang menarik tentang parti Islam di Indonesia? Indonesia mempunyai sekurang-kurang 4 parti yang mempunyai tawajuh Islam atau parti Islam, iaitu satunya PKB, Parti Kebangkitan Bangsa, yang kedua PKS, Parti Keadilan Sejahtera, yang ketiga Parti Bulan Bintang, yang keempat Parti Amanat Nasional. Ini 4 parti. Semua keempat parti Islam ini bersaing pada arena politik sejak 99. Ini 4 parti yang bersaing di arena kuasa. Kalau kita melihat keterbukaan mereka sebagai parti-parti yang bersaing untuk pemilu terkini tahun 2024, ini dah keterbukaan politik Islam di Indonesia. Dan lagi menarik kalau kita lihat pada PRU yang lalu atau pemilu yang lalu tahun 2019, Prabowo disokong juga oleh PKS. Prabowo disokong oleh PKS untuk berhadapan dengan Jokowi pada ketika itu. Setelah mana Jokowi menang, Prabowo kalah, lalu Jokowi
membawa Prabowo menjadi sebahagian kabinet dengan menjadi Menteri Pertahanan sampai sekarang, itu adalah politik damai oleh Jokowi. Dan terkini oleh kerana Jokowi tidak lagi boleh mencalonkan diri sebagai Presiden Indonesia kerana sekarang, maka Jokowi pula menyokong Prabowo untuk menjadi calon Presiden. Jadi Prabowo yang dulu disokong oleh PKS menentang Jokowi, sekarang Prabowo pula disokong oleh Jokowi dan ditentang oleh PKS, dan PKS mencadangkan dan menyokong Anies Baswedan untuk menjadi calon Presiden Indonesia. Itu dia politik kepartian, pertemuan ataupun persaingan antara parti-parti Islam di Indonesia. Malangnya kita di Malaysia tidak sebegitu. Pertemuan antara parti-parti yang ada tawajuk Islam, pertemuan yang keras. PAS selalu melihat rakan saingannya sebagai musuh yang membawa kepada perseteruan yang memutuskan hubungan rahim kekeluargaan dan juga memutuskan hubungan persaudaraan Islam. Tidak boleh menerima kepelbagaian. Ini kesilapan besar PAS dalam arena politik demokrasi, gagal untuk menghayati demokrasi dan gagal mengiktiraf orang lain juga adalah parti Islam kerana menyangka hanya dirinya parti Islam saja. Jadi apa yang kita seru ialah keterbukaan dan kepelbagaian, perpaduan dalam kepelbagaian, iktiraf perjuangan orang lain, iktiraf perjuangan parti lain. Jangan hanya menyangka kita sahaja sebagai perjuangan Islam lalu menafikan perjuangan Islam yang dibuat oleh parti-parti yang lain. Okey, aspek politik dan demokrasi sebenarnya tidak terlepas dari ekonomi negara dan bangsa. Jika di Indonesia sebelum merdeka sudah menanamkan nilai-nilai persatuan dan kesatuan bangsa, namun itu pun membutuhkan waktu yang cukup lama untuk membangun demokrasi dan jati diri bangsa dan negara dengan kesamaan hak dan kewajiban, kemudian baru menatap pembangunan perekonomian secara perlahan. Soekarno membawa nasionalisme bangsa Indonesia. Jokowi membawa nasionalisme ekonomi Indonesia. Dan nasionalisme kedua-dua pemimpin ini bersifat antarabangsa. Ada jiwa untuk menjadikan Indonesia sebagai negara kuasa besar dunia. Tindak tanduk dan gerak kerja mereka semuanya bersifat antarabangsa. Soekarno sudah persiapkan bangsa Indonesia. Dan sekarang Jokowi pula tengah siapkan nasionalisme ekonomi Indonesia. Pemimpin kita tak akan boleh jadikan Malaysia sebagai pemain politik antarabangsa. Sebab kita sendiri pun masih celaru dengan konsep bangsa Malaysia. Kita sendiri pun masih tak jelas dengan identiti negara kita. Kita masih bertelagah isu sekolah, isu bahasa. Hakikatnya, Indonesia sudah semakin jauh ke hadapan. Dan saya risau di manakah kedudukan Malaysia selepas ini. Ya, Malaysia lebih dahulu membangun perekonomian yang dalam perjalanannya malah memunculkan gap antara kelompok atau ras yang berimbas pada kerusuhan antar kaum. Baru kemudian mulai membangun nilai-nilai demokrasi dan persatuan untuk menemukan jati diri berbangsa dan bernegara. Akan tetapi upaya ini masih menemui berbagai hambatan karena ego kaum sudah terlanjur tumbuh subur di kalangan rakyat, sehingga saat ini pun mereka masih berusaha mencari formula yang tepat dalam mengelola tatanan kehidupan berbangsa dan bernegara untuk menjadi identitas nasional negaranya. Sebahagian besar orang Melayu yang mentaliti mereka adalah konservatif. Dan mentaliti ini adalah dipengaruhi terutama sekali oleh pandangan atau sikap feudal dan pandangan atau sikap perkauman. Saya tidak mengatakan semua orang bersifat begitu, tapi sebahagian besar orang Melayu sekarang ini bersifat demikian. Ini tertanam dalam mentaliti kita. Membuatkan sifat feudal itu membuatkan kita sentiasa tunduk pada kuasa raja. Tentang perkauman pula, kita dapati bahawa walaupun orang Melayu paling ramai di sini, negara ini, mereka mempunyai kuasa politik, akan tetapi malangnya mereka sentiasa dalam keadaan seolah-olah ketakutan. Ketakutan diancam oleh golongan yang minoriti dalam negara ini. Dan oleh kerana itu, mereka kadang-kadang, pemimpin mereka kadang-kadang terutama sekali terkapai-kapai untuk mencari jalan macam mana nak memberikan kekuatan pada golongan mereka dan juga kepada diri mereka sendiri.
Itu sebab mereka gunakan perkauman. Itu sebab mereka gunakan agama. Masalah yang bertambah buruk sekarang ini. Dan sekarang ini ada pula misalnya soal ICRD ataupun ada soal Statut Rom ni, dan mereka gunakan ini bukan saja untuk memperkuatkan kedudukan raja, tetapi memperkuatkan diri mereka sendiri. Kerana raja itu dianggap sebagai seorang yang mewakili ketuhanan Melayu. Bukan saya kedaulatan diri mereka sendiri, tapi ketuhanan Melayu. Jadi kalau ketuhanan Melayu itu ditunjukkan, diagungkan, maka raja dinaikkan. Dengan sendirinya ada golongan Melayu yang perkauman yang suka supaya perkara ini diketengahkan. Ya, rakyat Indonesia tak harus jumawa dengan berbagai perbandingan yang dibuat oleh negara tetangga. Akan tetapi Indonesia harus tetap dan terus berjuang dengan segenap kemampuannya dalam menata kehidupan berbangsa dan bernegara. Indonesia jika dihina tak akan tumbang dan dipuji pun tak akan terbang. Sehingga warga negara Indonesia harus tetap berjuang untuk menjadi bangsa dan negara yang bermartabat. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.